guys, lumai tau kuka mandu, ikan baung, terjun campur terung asam. Oke, kita nyalakan api dulu. Tu ini bahan bawang, halia serai cili untuk kita campurkan dalam air ni. Okey, kita masukkan bahan-bahannya. Campurkan semua. Okey, kita biarkan air mendidih sekejap, baru kita masukkan terung asam. Okay guys, kita nak masukkan terung ni, air pun dah mendidih. Kita masukkan. Okay, biarkan dalam beberapa minit untuk terung separuh masak sekejap. Okay guys, terung pun dah separuh masak. So, kita nak masukkan paste asam jawa. Tak payah banyak lah, sikit je. Takut terlampau masam. Okay, kita masukkan. So, dia akan menjadi hitam air sup. Tunggu sekejap ya. Okay. Ini ikan bawang yang telah dibersihkan. Saya telah masukkan buah maram untuk buang hanyir dia. Okay. Buah asam payah guys. Kita masukkan ikan bawang. Ayo, telur melekat. Okay. Masukkan. Masukkan ikan bawang. Biji pun masukkan, biji asam payah. Okey, kita biarkan ikan bawang ni masak sekejap. Okey, stay tune. Okey guys, kita nak masukkan garam. Dan kita masukkan dalam 3 sudu sebab ni garam tak berapa masin sangat. Tu kita masukkan Ajinomoto bijiang, kata Raymond. Ni satu sudut cukup lah. Tapi nanti manis sangat. Okay, stay tune. Okay guys, ikan pun dah masak. Kita lihat dulu. Ikan pun dah masak dengan cantik. Okay guys, stay tune. Jangan lupa like, subscribe, share, comment. JCL Blog Channel.